الحمد لله القائل اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. يا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته. أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. نجمع على نفسه الله سبحانه سيتردد على الآيات تدرس على الجماعة الآيات ما هي التقوى kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni segala menurut segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Dan mengatakan kepada Allah Subhanahu pada hari ini berjemaah ingin mengajar pada jemaah sekalian, mari kita sama-sama memperbaiki pesan terakhir Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita semua yang berlaku pada ini pada 9 Zulhijjah tahun 10 Hijriah. Pesan ini disebut sebagai hajjah berbeda dalam hajjah terakhir Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mari semuanya kita sama-sama menghayati, sama-sama kita mengamati maksud dari pesan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam sebuah kalimat tafakkur dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak dapat berubah dengan terhati. Allah iman dengan terbaik apa-apa yang hendak aku katakan. Aku tidak mengetahui apakah aku akan dapat bertemu lagi dengan kamu semua berkata ini. Oleh itu dengan berisi kata-kataku ini dan sampaikan ilmu kepada orang-orang yang tidak dapat hadir di sini pada hari ini. Orang yang benar, seperti mana kami menganggap pada ini dan kota ini sebagai suci, maka anggaplah jiwa dan setiap harta orang muslim sebagai anak yang suci. Kembalikanlah harta yang diamanahkan kepada kamu kepada pemiliknya yang tetap. Janganlah kamu menyakiti setiap orang berjiwa agar orang lain tidak menyakiti kamu. Ingatlah bahawa sesungguhnya kamu akan memiliki Tuhan kamu dan Dia mesti membuat perhitungan atas segala amalan kamu. Allah telah mengharamkan riba. Oleh itu segala urusan yang melibatkan riba dibatalkan mulai sekarang. Perbuatan terhadap syaitan demi keselamatan agama. Dia adalah berputus asa untuk menyesatkan kamu dan perkara-perkara yang besar. Maka berjaga-jaga supaya kamu tidak mengikutinya dalam perkara-perkara yang kecil. Wahai manusia, sebagaimana kamu mempunyai hak atas para istri kamu, mereka juga mempunyai hak atas kamu.
sekiranya mereka mempergunakan hak mereka atas kamu, maka mereka juga berhak untuk diberi pakaian dan sesuatu yang ini suasana menangis saya. Layanilah istri kamu dengan baik dan berlemah lembut terhadap mereka. Kerana semuanya mereka adalah teman dan pembantu kamu yang setia. Dan kamu adalah pelajar jalan mereka, sama sekali tidak boleh memasukkan orang-orang yang tidak kamu sukai ke dalam rumah kamu dan silakan melakukan dia. Wahai manusia, dengarlah semua perkara ini. Semua dirikan malaikat di bawahmu 5 kali terakhir. Berkumpullah pada bulan Ramadan dan mulai mengajarkan kepada hamba kekayaan kamu. Berjagalah ibadat haji sekiranya sampai waktu. Tetapilah kamu setiap muslim adalah saudara manusia yang baik. Kamu semua adalah sama. Jadi seorang pun yang berbeda daripada yang lain kecuali dengan takwa dan beramal soleh kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingatlah bahwa kamu akan menghadap Allah pada suatu hari untuk dipertanggungjawabkan atas apa-apa yang telah kamu kerjakan. Oleh itu, apabila ada kendali-kendali kamu tidak terkeluar dari dan kebenaran selepas ketiadaan semula. Wahai manusia, tidak ada lagi nabi atau rasul yang akan datang selepas itu dan tidak akan ada lagi yang akan lalu. Oleh itu, wahai manusia, nilailah dengan betul-betul dan pahamilah kata-kata semua yang telah aku sampaikan kepada kamu. Sesungguhnya aku ingatkan kepada kamu semua perkara yang sekiranya kamu nanti perkara dan berpegang teguh dengannya dan mengikuti betul-betul dan saya kamu tidak akan tersesat selama-lamanya, iaitu Allah berada di belakang. Dan orang yang telah mengucapkanku menyampaikan pula kepada orang lain, dan adalah orang lain itu menyampaikan pula kepada orang lain. Semoga yang terakhir lebih memahami kata-kata itu dari dalam mereka yang mendengar terus dari itu. Saksikanlah ya Allah, bahwa saya telah aku sampaikan di dalamku kepada Allah, ya Allah. Dan mereka sendirian di dalam khutbah pertama terakhir itu beberapa perkara yang telah dikatakan yang telah diberitakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita semua, di antaranya tentang kehidupan dalam masyarakat di mana Islam membentuk rumahnya supaya menjaga hak dan kedudukan saudara yang lain. Itu juga jiwa dan asal saudaranya adalah sebagai anak yang bertanggungjawab bersama. Sehingga Islam haramkan maka kita yang dianggap oleh Islam sebagai penindakan golongan berhadap kepada golongan miskin. Begitu juga Rasulullah SAW bersabda dalam pertemuan itu, di antaranya dalam kehidupan berkeluarga, suami istri hendaklah melaksanakan tugas dan peranan masing-masing untuk membentuk rumah sebagai tempat kesenangan, tempat kebetulan dan tempat kasih seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala berbunyi, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Surah Al-Rum ayat 21. Maksudnya kata Allah dan di antara tanda-tanda ayatnya, ia jadikan dari diri kamu istri-istri supaya kamu memperoleh kesenangan kepadanya dan menjadikan di antara kamu kemesraan dan kasih sayang. Si suami adalah menunaikan hak istri seperti makan dan pakaian dan seterusnya, tempat tinggal dan kasih sayang, dan istri pula jadilah istri yang soleh sebagai tempat pandang bagi suami yang menyejukkan mata dan hati serta bergembira. Jangan jadi seorang istri yang membenarkan orang-orang yang tidak disukai oleh suami memasuki ke dalam rumah mereka. Begitu juga jangan kita merendahkan dirinya terhadap kepada saudara pula dan dia menjaga orang yang terpakai.
dan ayat yang menyatakan sebagai seorang mukmin yang taat kita mestilah mengumumkan berat dan tidak membuat permohonan kepada syaitan Allah seperti mana yang dipesan oleh Rasulullah dalam buku-buku. Kita sekali-kali tidak akan mungkin menyembah syaitan, tetapi kita sering menjadi sahabat kepada syaitan. Contohnya sebagai maksiat dalam ajaran pelajaran seperti mana Allah Taala berfirman, "Innal mubadzirin kanu ikhwana syayatin wa kana asy-syaitanu rabbih kafura." Surah Al-Isra ayat 27. Yang kedua, Allah maksud daripada ayat tersebut sesungguhnya orang-orang yang kafir itu adalah saudara kepada syaitan. Syaitan itu adalah makhluk yang sangat kufur kepada Tuhan. Dan yang kufur kemarin dalam pada jumlah harta atau keluarga menjadi kurang, yang menyebabkan jumlah sayang atau kepercayaan untuk mengeluarkan harta di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contohnya enggan dan berzalik dan mengeluarkan zakat, memberi derma, memberi sedekah dan lain-lain. Dalam perkara ini Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. Surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah ayat 28. Yang maksudnya kata Allah, syaitan melakukan kekafiran dan mewajibkanmu supaya melakukan perkara-perkara yang benar. Dan semangat dapat Allah sekalian untuk membela kekuatan diri adalah kita terus yang diteruskan terapi yang kita ajar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menunaikan solat lima waktu seperti mana disebutkan oleh Rasulullah dalam sebuah yang terakhir. Lima waktu itu telah terlaksana semalam yang merupakan menjaga kami menunaikan dan interaksi secara langsung kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adalah tidak wajar seseorang itu mengaku dia sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala tetapi tidak menunaikan perintah Allah seperti solat, menunaikan perintah Allah seperti puasa dan sebagainya. Sekiranya mereka meruntuhkan solat, berarti mereka meruntuhkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga bila dia mengaku dia sebagai hamba Allah Islam, dia mesti mengeluarkan zakat sebagai latihan membuat pada Allah dan Allah terhadap Allah. Begitu juga seterusnya pengorbanan yang terakhir bagi orang Islam bila tersampai telah saya menunaikan Al-Quran, di mana semua itu merupakan kekuatan dan untuk menghadapi serangan dan budaya syaitan. Pastinya syaitan kecewa dan memadayani akan apa yang dilakukan oleh Allah dengan Islam melaksanakan akidah ini dengan Islam kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan doa yang diberikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga berkata, selepas meletakkan akidah baginda di mana baginda memperhatikan sesuatu di atas semua muslim adalah saudara kepada muslim yang lain. Di mana